Apakah sama hukum seorang seperti orang bersanding bagi pengantin yang makan bersama di bawah kemah di hadapan khalayak ramai? Tak sama. Makan bersama tak ada masalah. Bersanding ni lain. Bersanding ni mempamerkan kecantikan dengan berbagai-bagai gaya. Tak, ni tangan pegang gini pula. Ni tangan awak gini pula. Hak tu mulut lenggak pula. Ni kena tel yang gini pula. Hak tu suap pula. Hak tu mainan bodoh tu. Ada pun makan beradab, makan biasa saja. Suami isteri tak boleh dalam keadaan tabarruj. Jangan berhias-hias berlebih-lebihan. Nak dimaaf pada syarak. Kerana orang nak kenal pengantin. Tak ada masalah.